Tuan-tuan, yang resminya berita yang kita terima beberapa hari lepas, Arab Saudi bakal buka kedai arak yang pertama di Riyadh. Dia kata pertama, ini yang kerajaan catat. Tetapi sekali lagi bukan untuk Islam. Hebat, bukan Islam. Bukan untuk Islam, tetapi untuk orang bukan Islam. Pelacur-pelacur kita harus rakyat mereka. Dan tuan-tuan, kalau kita pergi Dubai, kita pergi Kuala Lumpur, sama saja. Di tempat bebas suka kita melambak-lambak minuman setan ini. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah birrahmin wa binasta'in. Wassalatu wassalamu ala syafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wasahbihi ajma'in. Yang sebagai imam dan seluruh tata kuasa surau semua yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, untuk kesempatan malam ini izinkanlah saya untuk menyentuh tentang Isra Mi'raj dalam konteks yang spesifik, yaitu maksud Aqsa dan kosmos. Mungkin kata kosmos ini maksudnya lah luas, tapi yang saya masukkan di sini ialah tentang langit. Apakah hubungan di antara maksud Aqsa dengan langit, yaitu dalam peristiwa Isra Mi'raj? Kita mulakan dengan ayat surah Al-Isra. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladzi barakna halahu liyarahu min ayatina innahu samiul basir. Shadaqal azim. Maksudnya Allah yang mengerahkan hambanya pada semalam dari Masjid Allah, dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa, yang kami berkatkan sekalinya supaya kami perlihatkan tanda-tanda ayat keagungan kami. Sesungguhnya Dia Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Setiap tahun barangkali kita mengerti peristiwa ini, peristiwa besar, peristiwa mukjizat agung bagi Rasulullah yang Allah rakamkan dalam surah Isra. Masjid Aqsa yang menjadi tema kepada kita hari ini, yang menjadi sebagai destinasi Isra bagi Rasulullah sebelum dimi'rajkan ke langit yang ketujuh, Sidratul Muntaha dan seterusnya. Dan Allah perlihatkan ayat-ayat tanda Allah keagungannya, seolah-olah sebagai indikasi manusia juga akan mengkaji langit. Allah mendahului dengan mukjizat pada Rasulnya yang mulia, membawanya bukan ke langit pertama, kedua, bukan, tetapi ke langit ketujuh, melampaui Sidratul Muntaha dan lain. Dalam konteks ini, marilah kita kenal kali Masjid Aqsa kita yang bumbung hitam. Yang bumbung emas itu ialah Kubah Safrah. Tetapi kedua-duanya berada dalam satu kawasan yang sama, kawasan Haram Aqsa, yang sekarang telah dijajah oleh Israel. Inilah kawasan yang menjadi Haram Aqsa. Di hujung sana yang bumbung kuning itu ialah Kubah Safrah, dan masjid yang paling dekat ini ialah Masjid Kiblat yang ada hubungan dengan peristiwa Isra Mi'raj. Kemudian ada Masjid Burak di tepi itu, di sebelahnya Masjid Burak yang juga ada hubungan dengan peristiwa yang sama. Dan di sini di tengah antaranya ada dipanggil Datat Marwan yang menjadi tempat solat umat Islam dalam Idul Fitri ataupun hari Jumaat dan sebagainya. Tetapi keseluruhan kawasan ini telah ditawan oleh Israel sejak tahun 1967, dan peperangan yang sedang berlaku sekarang antaranya lah untuk pertahankan, untuk kembalikan Masjid Aqsa ke tangan umat Islam. Dan kita lihat Rasulullah menyebut tiga masjid ini dalam hadis yang terkenal muttafaqun alaih. Rasulullah bersabda, la tashaddur rihal illa salatil masajid. Dan Al-Masjidil Haram, Masjid Rasulullah SAW, Masjid Aqsa. Tiga masjid yang disebut oleh Rasulullah supaya kita kunjungi, yang punya kelebihan yang sangat tinggi, yaitu Masjid Haram, Masjid Nabawi dan Masjid Aqsa. Kita mengunjungi dua masjid, Masjid Haram dan Masjid Nabawi, tetapi Masjid Aqsa orang yang terhad untuk dapat untuk bersolat dalamnya. Inilah Masjid Aqsa yang diceroboh oleh Israel. Sebagaimana kuliah kita yang lalu barangkali, mereka ingin membuang ataupun meruntuhkan Masjid Aqsa, dan mereka mendakwa bahawa di sini adalah tempat yang mereka dakwa sebagai Solomon Temple ataupun Haikal Sulaiman. Mereka berkali-kali cuba untuk menghapuskan Masjid Aqsa yang menjadi tempat Isra bagi Rasulullah, tetapi sampai hari ini Allah tidak izinkan.
Tetapi pertembungan peperangan yang disahkan ialah sebahagian daripada pertahankan Masjid Aqsa selain pada pertahankan tanah bumi Palestin. Sayang, di bawah Masjid Aqsa kita telah digali dan dibina bangunan ini. Bangunan inilah menandakan bahawa Yahudi benar-benar ingin menjadikan Masjid Aqsa kita sebagai tempat pemerintah mereka. Ini ialah sinagog, gereja mereka. Dan bagi agama Yahudi disebut sebagai sinagog. Sinagog yang menjadi asas dibina di bawah Masjid Aqsa kita. Kita tak sedar di atas Masjid Aqsa, di bawah sinagog. Dan mereka isytiharkan bahawa bila-bila masa saja masjid ini akan diruntuhkan dan sinagog akan didirikan sebagai pemerintahan Yahudi dunia. Itulah yang menjadi konflik, yang menjadi perjuangan peperangan sejak tahun 1948 lagi, kemuncaknya pada tahun 1967. Dan sebagaimana yang kita sebut dalam kuliah lepas, mereka mendakwa bahawa tahun ini maksudnya tahun lepas harus diruntuh Masjid Aqsa sebab lembu yang mereka dakwa, lembu merah, telah dilahirkan. Lembu merah ini mereka sebut sebagai tanda Masjid Aqsa harus diruntuhkan. Dan mereka telah bawa lembu ini mengata-kata tempat Israel dan sebagai permulaan kepada peruntuhan Masjid Aqsa yang sebenarnya. Tetapi apa yang disebut oleh Israel ini ialah sebagai mitos mereka. Sedangkan Allah menyebut tentang lembu bukan lembu merah, lembu kuning dalam surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah Allah menceritakan tentang lembu kuning yang diperintah oleh Nabi SAW supaya disembelih oleh Bani Israel kerana ada pembunuhan. Mereka malu dengan kisah lembu kuning, mereka tukar dengan lembu merah. Dan mereka tambah lagi lembu merah ini dengan Masjid Aqsa. Itulah Yahudi tuan sepanjang zaman. Dan inilah pemuda-pemuda yang pertahankan. Dan apabila kita mengenang Masjid Aqsa, kita mengenang peristiwa Isra Mi'raj. 3 perkara yang saya ingin kongsi dengan para jemaah sekalian, iaitu Masjid Aqsa sendiri, salat dan kosmos. Inilah pemuda-pemuda yang sedang berjuang sekarang. Hari ini telah masuk 118 hari. Mereka masih bertahan dan mereka terus berjuang seolah-olah orang Arab tidak peduli kepada Masjid Aqsa. Ini gambar menunjukkan bahawa orang Arab hanya merhatikan Masjid Aqsa diuntuh. Gambar lukisan seolah-olah menjadi penonton dan yang berjuang untuk pertahankan Masjid Aqsa seolah-olah hanya pemuda ini, pemuda Gaza yang bilangannya tidak ramai, tetapi jumlah penduduk negeri Arab di sekitarnya seolah-olah tidak hirau dengan nasib Masjid Aqsa yang telah dirumalam sejak tahun 1967. Tuan-tuan sebati, setakat hari ini, semalam 1 Februari, seramai 26,900 umat Islam telah syahid dan 5,949 yang cedera parah. Selain daripada itu, statistik yang tidak dimasukkan sini ialah 8,000 yang masih belum ditemui yang tertimbus di bawah bangunan. Dan kalau sekalian kita tambah dua ini, dia telah melampaui 90,000 syahid, kematian dan juga kecederaan telah melampaui 90,000 dalam masa 118 hari. Malam ini malam 119 hari dan mereka sedang bom di Gaza sampai hari ini. Mereka masih bom dan Amerika menghantarkan senjata baru. Dan apakah nasib umat Islam kita hari ini sangat-sangat malam. Mudah-mudahan kita berdoa supaya mereka dilindungi daripada bencana yang sangat dahsyat ini. Apa yang tidak balas daripada pemimpin-pemimpin Hamas, sebagaimana yang disebut oleh jurucakapnya, walaupun mereka hancurkan Gaza, tetapi mereka juga menerima, tentera Israel juga menerima bahana yang sangat hebat. 1,000 kereta kebal mereka telah dihancurkan dalam masa 1 hari. Dalam masa 1 hari, kami telah hancurkan 1,000 kereta kebal yang Amerika kata satu kereta kebal mereka pun tak boleh hancur sebab memang dibuat untuk tidak hancur, tetapi telah hancur. Dengan menggunakan Al-Yasin yang direka oleh Hamas, mereka musnahkan sudah 1,000 kereta kebal, termasuklah kereta pengangkut tentera yang lain, jumlahnya 100,000. Sebenarnya adalah 1,000 buah. Maksudnya 1 hari 10 buah dihancurkan. Inilah berita kita. Dan mereka hancurkan ialah penduduk awal. Tentera mereka tidak sentuh. Sebab bila mereka bertembung di Gaza, mereka telah tarik diri sekarang. Berita yang kita terima hari ini, mereka tarik diri di Gaza. Untuk menutup malu mereka di Gaza, mereka bom daripada atas untuk orang awam. Inilah nasib Masjid Aqsa. Dan inilah sumpah pemuda-pemuda pejuang yang pertahankan Masjid Aqsa. Sebagaimana mereka telah hancurkan Gaza, kami akan hancurkan Tel Aviv. Dan Tel Aviv akan dibakar hangus. Ini sumpah kami insyaAllah.
Dan selepas itu kami bebaskan Masjid Aqsa, Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ialah melibatkan dengan Jerusalem semuanya. Jerusalem Barat, bahagian barat daripada Masjid Aqsa kita telah diambil oleh Yahudi sejak tahun 48. Pada tahun 67 mereka ambil Jerusalem Timur. Sekarang kedua-dua Jerusalem telah di bawah naungan Yahudi. Dan kita diberi hanya orang tertentu untuk masuk ke Masjid Aqsa. Dan inilah nasib kita. Dan apabila kita mengganti Isra' Mi'raj, maka Masjid Aqsa tidak boleh kita lupakan. Dan inilah perjuangan Abu Ubaidah mengatakan, wahai tentara sekalian, sentiasa berwuduk dengan baik, insya-Allah kita akan solat berjemaah di Masjid Aqsa tanpa ada gangguan lagi. Maksudnya kita merdekakan Masjid Aqsa, insya-Allah. Ala inna salata qariban. Dan ketahuilah, pertolongan Allah sudah hampir. Tuan-tuan sekalian, para pejuang sekalian, bersolat dan sentiasa dalam wuduk, sebab kita akan bebaskan Masjid Aqsa, insya-Allah. Itulah yang disebut oleh Abu Ubaidah. Tuan-tuan sekalian, bila kita mengerti kembali peristiwa ini, ada banyak yang kita harus ambil iktibar. Ada beberapa aspek dan saya ingin menyentuh tentang beberapa kisah yang dilaporkan, yang diriwayatkan dalam hadis yang sahih. Dalam hadis Imam Bukhari, Imam Muslim, Rasulullah menceritakan malam Isra' dan Mi'raj. Rasulullah mengatakan, utitu bil barak, saya diberikan kendaraan barak. Wa huwa dabah abyad tawil fawqal himar wa dunal barat. Barak ini ialah satu haiwan putih warnanya dan tingginya lebih tinggi daripada himar dan rendah sikit daripada barak. Yadu habrahu inda mitahi tarfih, sekali lompatan sepanjang mata memandang, sangat laju. Dan itulah yang ditonggak Rasulullah malam Isra' Mi'raj. Qala, Rasulullah menceritakan, faraqibtuhu hatta ataitu Baitul Maqdis, saya menunggang kenderaan tersebut sehingga saya sampai ke Baitul Maqdis, Masjid Aqsa sekarang. Qala, dan Rasulullah menceritakan lagi, farabattuhu bil halqal ladzi yarbutu bihi al-anbiya, saya tambak porak saya di tempat yang pernah ditambak oleh para anbiya sebelum saya. Maksudnya para anbiya sebelum Rasulullah juga menggunakan borak sebagai kenderaan. Nabi Ibrahim juga menggunakan borak dalam perjalanan untuk ke Mekah. Allah anugerahkan borak sebagai mukjizat para anbiya. Dan ditambak di tempat yang kita sebut sebagai Masjid Borak sekarang. Kemudian Rasulullah mengatakan, "Tsumma dakhaltu masjidah." Saya masuk Masjid Aqsa, fa shallaitu fihi raka'atain. Saya salat 2 rakaat. Tsumma kharajtu. Kemudian saya keluar daripada masjid. Faja'ani Jibril alaihi salam bi ina' min khamrin wa ina' min labadin. Kemudian Jibril datang bawa 2 makanan minuman pada saya. Ya, satu ialah daripada khamar, arak, satu lagi daripada laban, susu. Fahtatul laban, saya pilih, kata Rasulullah, saya memilih susu. Maka jawab Jibril, ihtata al-fitrah. Dan Jibril katakan, tepat, Tuhan hamba melah memilih minuman fitrah, dan susu ialah minuman fitrah, dan khamar, arak, alkohol bukan minuman fitrah yang Allah telah nyatakan haramnya dalam surah Maidah. Baik, kita lihat di sini tuan-tuan, malam sekali kita lihat tentang khamar. Khamar dalam indikasi kisah ini, khamar bukan minuman fitrah, tetapi itulah yang menjadi minuman utama dunia hari ini. Kita lihat Allah mengharamkan arak, judi dalam surah Al-Maidah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu min amri syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wahai orang beriman, sesungguhnya hanya sajalah khamar, arak, judi, berhala, tenungan nasib ialah najis daripada amalan syaitan. Hendaklah kamu menjauhinya, la'allakum tuflihun, mudah-mudahan kamu berjaya. Di dalam konteks Al-Quran, apabila ada fa'il amar, di sini fajtanibuh, jauhilah. Fa'il amar ini menandakan wajib. Al-amru tadulul alal wujub, dan wajib dijauhi apa yang Allah telah senaraikan di situ. Khamar, kemudian maisir ialah judi, ansab berhala, azlam ialah tenun nasib, dan semuanya ini adalah amalan syaitan yang harus umat Islam jauhi. Kita fokus kepada arak. Dalam kajian dilakukan oleh Dr. Barat, mereka mengatakan sifat ataupun kesan khamar, kesan arak dengan kesan judi sama.
Dia attack ke dalam otak kita, tempat yang central point dalam otak kita yang mengawal badan kita, emosi kita. Dia attack tempat sama. Seorang yang berjudi, seorang yang minum arak, kesannya sama. Inilah yang dilakukan, kemarahan yang tidak dapat dibendung. Dia sama seperti kesan yang didapati bagi orang yang minum arak ataupun orang yang berjudi. Tetapi saya tuan pula, hari ini arak menjadi minuman dunia, dan semua orang tahu arak ialah sumber kematian. Setiap 10 second alkohol membunuh seorang. 10 second dalam dunia alkohol membunuh. Bila minum arak, bawa kereta, mereka accident dan kematian. Bukan saja dirinya tetapi orang yang lain. Dan ini dikeluarkan oleh WHO. Kalau kita cantum semua penyakit termasuk AIDS, penyakit batuk kering dan sebagainya, kita campur, maka kematian disebabkan arak lebih tinggi. Dan dalam peristiwa Mi'raj, seolah-olah manusia akan datang, akan terdedah dengan arak, dan araklah musuh kepada manusia dan segala-galanya. Tuan-tuan semati, kita lihat dari segi otak manusia. Bila seorang yang minum arak, dia akan rosak tengah-tengah otak. Tengah-tengah otak ini ada namanya dalam perubatan. Dia akan attack di situ, daripada warna yang putih menjadi kuning ataupun merah, dia tak kenal orang lagi. Sama ada kesannya sama kalaulah minum arak ataupun dadah ataupun pornografi. Tengok bahan lucah. Bahan lucah juga dia akan rosak di tengah-tengah otak. Orang yang tengok bahan lucah, filem lucah, minum arak, berjudi, kesan sama. Dia attack tempat yang paling asas dalam badan manusia. Dan apabila terlibat dengan perkara tersebut, maka otak kita sudah tidak waras. Pornografi tidak waras, tuan-tuan. Orang yang terlibat dengan pornografi, dengan alkoholism, dengan drugs, dengan dadah, kesan sama, cuma degree berbeza-beza. Dan tuan lihat di situ, orang yang sihat, putih, ataupun tidak ada kesan di situ. Tetapi apabila terlibat dengan yang disebut oleh Allah tadi, maka kesan dari segi fizikal dapat dilihat oleh daripada fizikal. Tentang spiritual, psikologi, hanyalah Allah yang tahu. Inilah tuan-tuan sebagai indikasi. Di UK, kononnya negara yang maju, 1 daripada 5 yang ditangkap oleh polis, mereka 1 daripada 5 mereka yang terlibat dengan arak. Mereka ditangkap kerana arak, dan perkara ini sangat-sangat dahsyat, tuan-tuan yang pernah ke barat. Kita lihat betapa dahsyatnya mereka. Saya juga belajar dulu di satu tempat di barat. Petang tadi saya belajar dengan profesor saya. Malam saya balik lewat, saya tengok profesor sudah tidur di jalan. Dah tak sedar apa dah. Dia minum arak, lepas kuliah dia pergi minum arak, dan sekarang saya jumpa tepi jalan. Itulah nasib profesor yang telah minum arak, tidur di jalan. Dan kita tengok itu profesor kita. Inilah nasib orang yang kononnya maju, tetapi pengaruh arak sangat luar biasa. Ketika malam minggu, mereka akan berkumpul di kelab-kelab dan mereka akan minum. Lepas itu mereka lakukan perkara yang tidak waras sama sekali. Itu dapat kita saksikan sampai hari ini. Lebih lagi apabila kita lihat kemenangan jalan raya yang disebabkan oleh arak di Asia Tenggara, Malaysia top. Malaysia negara umat Islam kononnya, tetapi dari segi kemalangan disebabkan oleh arak, Malaysia top. Kita tahu siapa yang minum. Tetapi kita lihat di Tol Sungai Besi satu masa dulu, kalau polis malam-malam keramaian, mereka cek alkohol, maka ramai kena tahan, termasuklah pemuda Melayu. Inilah yang dikeluarkan oleh WHO. WHO sangat-sangat prihatin kerana Malaysia sangat tinggi kemalangan raya. Di Asia Tenggara kita top, kalah Myanmar, kalah Filipina, kalah Thailand. Kita sangka Thailand banyak minum, tapi kita lebih banyak. Kemudian di dunia kita jadi nombor 3 dunia. Malaysia tempat nombor 3 dunia kemalangan kerana arak. Kerajaan kita tak pernah sebut. Mereka tutup yang buruk. Mereka hanya tunjukkan kebaikan kita. Tetapi data-data ini dikeluarkan oleh banyak negara di luar negara,
Semua mengetahui Malaysia tempat kemalangan jalan raya disebabkan arak. Semua orang tahu. Di Malaysia, komen pelancong, orang yang baik, orang yang banyak senyum, tetapi bila mereka memandu, mereka berubah menjadi makhluk lain. Mereka berubah serta-merta daripada orang yang baik, orang yang banyak senyum, tapi bila mereka memandu, mereka jadi syaitan. Itu orang kata, bukan saya kata, tuan. Itu pelancong yang sebut. Memalukan kita. Siapa yang nombor 1? Siapa nombor 2? Kita nombor 3. China dan India. Kita nombor 3. Tuan-tuan, arak tidak saja di Malaysia. Di Saudi, Al-Haramain pun tidak dapat kita hapuskan. Di Saudi, di bumi Al-Haramain, arak juga terlibat. Dan arak dia lebih dahsyat lagi. Ada tulis arak di situ. Dan lebih menakutkan, lebih menghina Islam. Tudung dia ada bendera Saudi warna hijau. Apa dia tulisan mana bendera Saudi? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanallah. Ditutup dia, saya tak nak tunjuk tutup dia. La ilaha illallah, tapi dia tidak kata la ilaha, dia kata bendera Saudi. Maksudnya inilah produk tempatan. Produk tempatan. Dia haram. Tanyalah setiap. Ini diharamkan. Dia kata hanya untuk orang bukan Islam. Tetapi yang dijual di restoran-restoran di Jeddah, ada senarai. Saya bawa senarai yang dijual secara terbuka di Jeddah, tapi bukan untuk orang Islam. Boleh percaya tak? Tuan-tuan, yang resminya, berita yang kita terima beberapa hari lepas, Arab Saudi bakal buka kedai arak yang pertama di Riyadh. Dia kata pertama, ini yang kerajaan catat. Tetapi sekali lagi bukan untuk Islam. Hebat, bukan Islam. Bukan untuk Islam, tetapi untuk orang bukan Islam. Pelacur-pelacur kita harus rakyat mereka. Dan tuan-tuan, kalau kita pergi Dubai, kita pergi Kuala Lumpur, sama saja. Di tempat bebas suka kita, melambak-lambak minuman setan ini. Tak ada beza negara Islam dan bukan Islam. Maksudnya kita telah menghampiri akhir zaman. Dan dalam peristiwa Isra Mi'raj, Rasulullah telah tunjukkan bahawa minuman kita adalah susu, bukan khamar. Dan ada hotel yang menjual arak secara terbuka. Ini lebih lama daripada apa yang dikeluarkan oleh Saudi. Kata kami memulakan jual arak pertama kali, belum buka apa lagi, kami isytiharkan dulu. Tetapi hotel telah menjual arak. Hotel Khaybar ini telah menjual arak sekian lama. Bahkan di Neom, tuan-tuan, kota Neom yang sedang dibina, mereka ada tempat pulau khas untuk hiburan, dan tentulah ada kelab malam dan ada minuman yang kita masukkan ini. Di hotel ini buat pertama kali dicatatkan, dia tulis dalam bahasa Arab, cheese, wine and friends. Motto kami ialah cheese, wine dan persahabatan di sini. Kita buka hotel di Khaybar, di bumi Al-Haramain. Kalau di Mekah sudah tidak dapat, kita sudah masuk khamar ataupun minuman yang Allah haramkan ini, di mana lagi tempat yang selamat? Tidak ada lagi. Tuan-tuan semati, ini soalan yang dibincangkan sekarang. Benarkah Arab Saudi akan legalkan minuman alkohol kepada bukan Islam? Benar, itulah dinyatakan di sini. Kerajaan Saudi telah mengisytiharkan kami akan benarkan minum arak, tapi bukan untuk Islam, untuk bukan Islam. Dan apakah benar? Ini sudah terjawab tadi. Dan apakah arak kembali zaman jahiliyah? Sangat-sangat menakutkan soalannya. Sangat-sangat menakutkan. Apabila arak telah terjual bukan untuk Islam, sama negara kita juga. Kita bukan jual untuk Islam. Kita berjual bukan jual untuk Islam. Kita pergi ke airport, kita tengok dulu botol di Frankfurt lebih di Kuala Lumpur lebih besar daripada Frankfurt. Kemudian kita naik kapal terbang, saya naik first class sekali, dan arak datang setiap 15 minit bawa. Gadis-gadis kita yang bawa dalam mas. Siapa bayar harga arak itu? Yang bayar harga arak itu tuan-tuan yang beli tiket, sudah masuk harga arak dalam tiket. Dalam tiket itu sudah masuk harga arak. Kita tuan-tuan tak minum, orang lain minum. Ini negara kita. Arak yang digambarkan dalam hadis tadi bahawa bukan minuman fitrah dan dia menghilangkan akal manusia. Tuan-tuan, dalam Islam, dalam maqasid syariah kita, Allah turunkan syariah untuk menjaga perkara asas, iaitu untuk menjaga agama
Allah berikan hukuman bagi mereka yang murtad, ada hukuman. Dan untuk menjaga jiwa-jiwa, siapa yang membunuh maka qisas diwajibkan. Untuk menjaga akal, Allah mengharamkan alkohol, sebab bila minum arak akal jadi hilang. Dan untuk menjaga kemuliaan, Allah haramkan zina. Untuk menjaga harta, Allah memberikan hukuman siapa yang mencuri cukup syarat dipotong tangan. Lima-lima ini Allah turunkan untuk menjaga hak asasi manusia dan dipertikaikan oleh orang modern sekarang. Betul. Dalam maqasid asyarah di perkara ini, dalam konteks kita ialah akal, Allah haramkan minuman mabuk, termasuklah dadah. Dalam usul fiqh yang diharamkan adalah cecair minum arak, tetapi apabila dadah kesannya lebih tinggi daripada arak, maka diharamkan di atas sebab dia adalah lebih macam lebih pada arak. Dan tuan-tuan, kita teruskan riwayat Isra Mi'raj. Dalam peristiwa yang seterusnya yang diriwayatkan dalam hadis yang banyak tadi, Rasulullah menceritakan, "Tsumma akhadha biyadi farajabi ila sama dunia." Saya dipegang tangan oleh Jibril dan saya dimirajkan ke langit dunia. Falamma jitu ila sama dunia, bila saya sampai ke langit dunia, qala Jibril li khazinas sama, dan Jibril berkata kepada penjaga langit pertama, "Iftah, buka." Qala man hadza, siapakah ini? Ditanya oleh malaikat menjaga. Qala hadza Jibril. Tuan-tuan, Jibril ketua segala malaikat, komando besar para malaikat. Yang jaga ni korporal atau saja. Saja tanya, siapa anda? Saya Jibril. Maksudnya Allah telah tentukan peraturan, taat patuh. Setiap yang lalu langit mesti tanya, tak kiralah Jibril atas apa. Bahkan bersama Jibril Rasulullah SAW. Dan ditanya lagi, hal maka hadun, adakah bersama Tuhan ada orang lain? Naam, ya. Ma'i Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, bersama saya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka bertanya, ursila ilaihi, dahkah dia diutuskan? Qala na'am, Jibril kata telah diutuskan. Palama putiha aluna asama dunia, bila dibuka pintu dunia, tuan-tuan, pintu ada langit, ada pintu. Yang mereka pergi itu tak sampai pintu, tuan-tuan. Yang langit ada pintu, yang mereka pergi itu belum lagi sampai pintu pun. Dan apabila dibuka pintu aluna asama dunia, kami menaiki langit pertama, langit dunia. Pada rajulun qa'ida, di situ ada seorang lelaki yang sedang duduk, ala yamini aswadah wa ala yasiri aswadah. Di kanan lelaki itu ada di kanannya bekas, di sebelah kirinya ada bekas. Dan bila dia melihat sebelah kanan, dia ketawa. Wa iza nadhara qabla yaminihi dhahika. Dia ketawa bila melihat ke kanan, dan wa iza nadhara qabla yasrihi baka, dan dia menangis apabila melihat sebelah kiri. Dan faqala, dia berkata kepada Rasulullah, marhaban bin Nabi Saleh. Wahai bin Saleh, wahai Nabi Saleh, selamat datang. Wahai ananda yang soleh, selamat datang. Qultu Jibril, saya tanya Jibril, siapakah itu? Man hadza? Qala hadza Adam, itulah Adam alaihissalam. Wa hazihi isbada an yaminihi wa an shimalihi nasamu nabi banihi. Dan tempat bekas yang ada kanan kiri Adam itu ialah roh seluruh zuriatnya. Yang sebelah kanan yang ke syurga, yang sebelah kiri ke neraka. Sudah ada, tuan-tuan. Manusia belum berakhir, tetapi seluruh arwah yang ke syurga telah ada di situ. Mudah-mudahan kita di sini. Yang ke neraka juga sudah siap. Dan bila dia lihat ke kanan, dia ketawa, bila lihat kiri, dia menangis. Dan itulah Adam alaihissalam. Tuan-tuan, maka Rasulullah naik lagi. Naik ke langit pertama, Rasulullah bertemu dengan Nabi Adam alaihissalam. Kemudian naik lagi ke langit kedua, ketiga, bertemu dengan para anbiya yang satu persatu yang kita baca setiap tahun. Akhir sekali sampai ke puncaknya dan sampai ke langit yang ke-6 dan bertemu dengan Nabi Musa AS. Summa sa'ida hatta ata sama as-sabi'ah, kemudian sampai ke langit ke-7. Faiza biha Ibrahim AS, dan Ibrahim berada di langit yang ke-7. Kemudian merupakan ila Sidratul Muntaha, kemudian Rasulullah dibawa ke Sidratul Muntaha dan menerima solat, fardu solat yang indah. Tuan-tuan, panjang kisahnya, Rasulullah menerima solat yang cukup agung. Pada mulanya Allah fardukan 50 kali sehari,
dikurangkan 10, dikurangkan 10 di atas permintaan Nabi Musa AS, yang akhirnya tinggallah 5 kali satu hari yang kita lakukan kesalahan. Kata Nabi Musa, 5 pun umat Tuhan hamba tidak mampu lakukan. Benar firasat Nabi Musa. Rakyat Malaysia yang solat hanyalah 20%. Satu kajian mengatakan penduduk Malaysia yang solat hanya 20%. Maksudnya 8% tak solat ataupun tak cukup solat. Tuan-tuan, solat diperlukan pada malam yang indah, malam yang berkat, malam Isra Mi'raj. Letakkan dahi ke atas bumi. Sujud ialah merupakan tempat yang paling hampir kita dengan Allah SWT dalam konteks, bukan dari segi fizikal. Tuan-tuan, inilah yang disebut bahawa solat ialah Mi'raj. Solat ialah Mi'raj mu'min ila Rabbis Samawat. Solat ialah Mi'raj mu'min. Rasulullah diangkat Mi'raj, kita Mi'raj dengan solat. Dan qad aflal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Dan berjayalah mereka yang beriman, yang mereka khasyuk dalam solat mereka. Solat Mi'raj al-mu'min ila Rabbis Samawat. Solat ialah Mi'raj mu'min terhadap Allah SWT yang menciptakan langit dan bumi. Tuan-tuan, ini langit. Ini langit dunia, belum pun langit pertama. Dan seluruh langit cakrawala, satu titik itu tuan, satu bintang. Satu bintang, satu titik, dan satu galaksi ini ada berjuta bilion bintang. Bintang kita yang paling dekat ialah matahari. Matahari ialah sebuah bintang. Bintang lain jauh lebih besar daripada matahari, ataupun ada yang kecil. Dan semuanya sedang bertasbih kepada Allah. Sabbaha lillahi ma fis samawati, bertasbih kepada Allah seluruh yang ada di langit. Ini sedang bertasbih. Yusabbihu lillahi ma fis samawati, bertasbih kepada Allah seluruh yang ada di langit dan bumi. Bintang bertasbih, langit bertasbih. Dan Allah mengatakan bukan saja bertasbih, mereka bersujud. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam tara anna Allah yasjudu ma fis samawati wal ardi wasyamsu wal qamar wan nujumu wal jibal was sayru wad dawab wa katsirun minan nas aktsarun haqqal adzab wa man yuhdilillahu fala mudilla lahu innallaha yuma yasha. Sadaqallahu azim. Apakah kamu tak lihat bahawa bersujud kepada Allah seluruh yang ada langit, seluruh yang ada langit di bumi, dan matahari bersujud, bulan bersujud, bintang bersujud, gunung-gunung bersujud, pohon bersujud, binatang melata seluruh bersujud, dan manusia diberikan pilihan. Ramai manusia yang bersujud dan ramai yang tidak bersujud, yang berhak azab Allah ke atas mereka. Dan barang siapa yang Allah hina mereka, tidak ada siapa yang dapat memberikan kemuliaan. Allah melakukan apa yang Dia hendaki. Allah mengatakan ini sedang bersujud. Allah anugerahkan salat yang sama dilakukan oleh langit. Langit bersujud, malaikat bersujud, dan seluruh binatang melata bersujud, gunung-gunung bersujud. Dan indah Allah berikan kita salat yang juga bersujud. Tuan-tuan, alam semesta sedang bertasbih, langit sedang bertasbih. Dalam surah Al-Isra Allah mengatakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tusabbihu lahu samawati tusabbihu wa ma fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana minal ghafur. Bertasbih kepada Allah seluruh langit yang 7. Seluruh langit yang 7 bertasbih kepada Allah. Dan seluruh bumi bertasbih kepada Allah. Wa man fihin, dan seluruh yang ada di bumi bertasbih kepada Allah. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi, tidak satu pun di langit ataupun di bumi, semua sedang bertasbih kecuali manusia. Walakin la tafqahuna tasbihahum, tetapi kamu tidak faham tasbih mereka. Innahu kana haliman ghafura. Kamu tidak faham tasbih mereka, mereka sedang bertasbih. Mereka adalah makhluk yang sangat patuh, mereka adalah muslim. Manusia diberi pilihan, tetapi alam semesta tidak ada pilihan. Mereka semua tunduk patuh, dan mereka sedang bersujud, mereka sedang bertasbih. Dan malam Isra Mi'raj kita juga diberikan ibadah yang sama, bersujud dan bertasbih. Proton juga bertasbih. Elektron berputar melengkapi proton, mereka sedang bertasbih. Kalau mereka tidak bertasbih, kita tak ada elektrik, tidak ada elektrik. Sebab elektrik ini ialah hasil daripada pusingan elektron. Elektron tak pernah nampak, tapi yang kita nampak ialah elektrik. Elektrik tak nampak, tapi api, cahaya, lampu kita nampak.
Adanya cahaya maksudnya elektron yang tak pernah terlihat sedang bertasbih. Mereka pusing tak pernah berhenti. Mereka sedang bertasbih. Alam semesta sedang bertasbih. Langit sedang bertasbih. Bumi sedang bertasbih. Atom sedang bertasbih. Dan di Mekah juga kita sedang bertasbih. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata lakal mulk, la syarika lak. Kita juga ucap benda yang sama. Ini dipercepatkan, tuan. Dipercepatkan. Di tengah-tengahnya ada batu hitam. Kaabah, batu hitam. Dan di langit, tuan-tuan, di tengah-tengahnya ada lubang hitam, black hole. Berputar dalam bentuk yang sama, kanan ke kiri. Dan di atom daripada kanan ke kiri, anti-clockwise. Dan Kaabah juga kita letakkan bahu kita di Hajar Aswad dan kita kirikan Kaabah, kita puting daripada kanan ke kiri. Itu cara tabi'in semua bergerak daripada kanan ke kiri. Kanan ke kiri. Islam minta perintah kita untuk memulakan dengan kanan ke kiri, syaratkan dengan kanan ke kiri. Makan dengan tangan kiri kanan. Tapi ramai orang makan tangan kiri sekarang. Berjalan sebelah kanan, tapi di Indonesia kita ajak berjalan sebelah kiri. Bila berjalan mulakan dengan tangan kanan, tetapi British saja daripada kiri cepat jalan. Kita bercanggah dengan sunnatullah seluruhnya. Dan seluruh alam semesta bergerak kanan ke kiri. Hingga semut kalau berjalan, tuan-tuan lihat dia kanan ke kiri. Dia tak pegang pergi kiri kanan. Dan itulah sunnatullah. Mereka sedang bertasbih. Bila kita mengganti Isra Mi'raj, kita ingat kembali solat, dan seluruh alam semesta sedang bertasbih, sedang bersujud. Dan kita lihat langit dicepatkan sama seperti kita cepatkan orang tawaf tadi. Di tengah-tengahnya ada black hole, di sini ada black stone, dan seluruhnya bergerak daripada kanan ke kiri. Mereka sedang bertasbih. Dan di sini cakrawala bintang sedang bertasbih. Seluruh alam semesta sedang bertasbih. Dan ramai manusia yang bersujud, tapi ramai mereka manusia yang tidak bersujud. Allah beri pilihan pada manusia, sedangkan bumi tempat yang dia tinggal itu pun patuh pada Allah SWT. Dan itulah manusia. A'udzu minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ardi la yadhillu illa bab. Dan sesungguhnya dalam ciptaan langit dan bumi perselisihan siang dan malam terdapat tanda bagi mereka yang ulul albab. Dan inilah kajian yang sepatutnya setiap pelajar Muslim harus berakhir dengan kajian Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Sayang sama sekali kuliah kita di Muslim Malaysia satu buku pun tak ada yang berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Wahai Tuhanku, bahawa kami telah Dikau jadikan ini sia-sia, dan jauhlah kami daripada azab neraka. Jauhlah kami daripada azab neraka ialah menjadi matlamah pendidikan. Dalam buku astronomi setebal tu tak ada satu pun nama Allah. Dalam buku biologi satu sebab itu tak ada satu Allah. Dalam buku engineering pun tak ada satu pun nama Allah. Dan kita batal dalam pendidikan kita. Sedangkan setiap ilmu harus berakhir dengan apa yang Allah sebut sebagai Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Dan sekarang barulah sekolah tahfiz dibuka. Itu pun tahfiz yang ada kaitan dengan sains. Ada beberapa sekolah yang sedang ditubuhkan berdasarkan kepada ayat ini, supaya setiap pelajar yang keluar daripada universiti ini ataupun di sekolah itu berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Tapi sayang, apa yang ada sekarang lari jauh daripada apa yang kita masukkan di sini. Tuan-tuan, apa yang kita lihat di langit itu ialah langit dunia. Wa a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad zayyana sama dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lisyaitin wa a'tadna lahum adzabas sa'ir. Dan sesungguhnya kami hiaskan langit dunia dengan bintang-bintang, dan kami jadikan dia sebagai jaman syaitan, dan kami sediakan bagi mereka azab yang sangat pedih. Rupa-rupanya langit yang kita lihat tadi, bintang yang perkasa, langit yang besar, ini semuanya langit dunia. Langit kedua, ketiga entah di mana. Yang kita lihat ini langit dunia. Nak masuk naik ke langit pertama mesti ada pintu, tak boleh naik. Ini langit dunia. Wa laqad zayyana sama dunya bi masabih, yang kami hias inilah di langit dunia dengan bintang-bintang. Maksud bintang-bintang yang Amerika ambil gambar ini, yang Jepun ambil gambar ini, masih langit dunia, bukan langit kedua, ketiga, belum. Dan itulah keagungan ilahi. Rasulullah di-mi'rajkan dengan mukjizat, bukan dengan saintifik. Dalam kata istimewa kita lihat
inilah tempat kita. You are here. Matahari tak nampak, bumi tak nampak, dan kita hilang dalam kesatuan kosmos. Dan tuan-tuan, cuba kita kira sedikit. Cahaya bergerak 1500 km sesaat, dan untuk sampai ke hujung galaksi dia ambil masa 1 juta tahun. Betapa luasnya alam semesta Allah ciptakan. Kita bagi buat azan. Silakan. Saya masih lagi. Kita coba bayangkan tuan, matahari ke bumi kita jaraknya 150 juta kilometer. Cahaya bergerak sejauh 150 juta kilometer per second ataupun per minit. Kemudian kita lihat jarak daripada matahari ke bumi sebanyak 150 juta kilometer. Dia ambil masa 8 minit untuk sampai cahaya ke bumi kita. Untuk sampai cahaya daripada matahari ke bumi kita dia ambil masa 8 minit. Tetapi bintang yang paling dekat dengan kita tu dah,
bintang yang berada dekat dengan kita untuk sampai ke bumi kita, dia ambil masa ratusan ribu tahun. Maksudnya bintang dalam masa 200,000 tahun baru sampai cahaya pada kita. Matahari 8 minit. Maksudnya bintang sangat jauh dengan kita. Ada yang 1 juta tahun baru sampai cahaya pada kita. Dan tuan-tuan, begitu jauh ciptaan Allah ini bagi langit dunia, di mana langit kedua, ketiga tidak ada dalam saintifik. Yang Rasulullah naiklah dengan mukjizat sampai ke langit ketujuh, Sidratul Muntaha, dan menerima ibadah yang sangat indah, solat. Dan Allah sebut dalam satu ayat lain, tuan-tuan cuba bayangkan, bintang yang letaknya jauhnya sejauh 1 juta tahun, dan cahayanya sampai 1 juta pada kita. Kalau bintang itu mati malam ini, kita tak tahu dia mati sehinggalah 1 juta tahun akan datang. Maksudnya bintang yang kita tengok atas langit, tuan-tuan, sudah tidak ada lagi. Bintang yang ada langit itu semua sudah mati. Arwah bintang yang ada memang ada, tetapi tak sampai lagi cahaya pada kita. Subhanallah, itulah yang katakan. Allah mengatakan dalam surah A'udzu minasyaitonir rajim, la uqsimu biwaqi'in nujum fa innahu laqasamun la ta'lamun azim. Tidak, kata Allah, aku bersumpah dengan bekas bintang, dan sungguhnya sumpah itu kalau kamu tahu sangat-sangat besar. Dan para tafsir mengatakan bintang yang kita lihat ini sudah tidak ada, dia bekas bintang. Bintang pernah ada di situ, tapi hari ini tak ada lagi. Yang kita lihat itu arwah. Dan yang kita tengok bintang yang banyak langit sebenarnya sudah mati lama. Cahaya baru sampai pada kita. Dan itulah keagungan ciptaan Allah, begitu agung. Dan Allah suruh kita mengembara melihat langit dan bumi. A'udzu minasyaitonir rajim. Qul siru bil ardh fanzuru kaifa khalqa. Tsumma Allahu yunshidu an-nashata al-akhirah. Innallaha 'ala kulli syai'in qadir. Dan mengembara akan pada muka bumi, dan lihatlah bagaimana Allah ciptakan ciptaan yang pertama, dan Allah pasti akan menghidupkan kehidupan di akhirat nanti. Dan hari ini kita mengembara ke langit. Manusia telah naik ke langit, dan kita lihat bumi kita semakin naik, semakin tinggi, semakin kecil, dan tergolek-golek. Dan kita lihat di atas dengan International Space Station, dan perintah solat tidak gugur kepada mereka yang mengembara keluar daripada bumi kita. Solat di angkasa harus dilakukan. Dan bagaimanakah untuk kita solat di angkasa, sedangkan kiblat dari bumi, bumi jauh di bawah? Apakah kita menghadap ke bumi atau ke mana kita arah kita lakukan? Dan para ulama telah berbincang, apabila seorang daripada rakyat Malaysia yang telah naik ke ISS, dan kita lihat bumi pusing sebanyak 93 minit satu hari. Satu hari pusingan bumi kita dipusing oleh ISS dalam masa 1 jam sekali. Maksudnya satu hari sebanyak 32 kali pusingan. Dan subuh satu pusingan kita lihat ada 32 kali subuh satu hari. Dan ini bagaimanakah umat Islam untuk solat? Sedangkan di bumi kita solat 24 jam sekali subuh. Sedangkan sini 1 jam sekali subuh. Dan inilah yang dilakukan oleh para ulama kita. Saya juga ahli falak negara, yang kita membincangkan bagaimanakah kehidupan di angkasa. Dan sekarang seolah-olah indikasi bahawa Isra Mi'raj satu masa manusia juga mereka ke langit. Ini ialah ahli astronomi Saudi yang telah naik ke langit. Dan fatwa kerajaan Saudi bagaimanakah dia harus solat setahari. Apakah 32 kali dia solat subuh, 32 kali solat zuhur, 32 kali solat asar dan sebagainya. Dan ulama Mekah telah bincang. Mereka mengatakan dalam 24 jam rujuk waktu Mekah. Walaupun kita di langit, waktu Mekah kita tahu, dan solat ikut waktu Mekah. Inilah yang dikeluarkan oleh fatwa Saudi. Dan sebelum ini sudah ada 11 orang Islam yang naik ke langit. Mereka mengelilingi bumi satu hari 32 kali. Dan mereka dapat lihat bumi kita terapung-apung, tergolek-golek. Mereka sedang bertasbih. Dalam konteks ini kita lihat, inilah jadi keluarga Jakim. Sebelum angkasa kita naik ke langit, mereka telah letakkan bagaimanakah kiblat. Kiblat kita naik kapal terbang, Mekah di bawah. Tetapi kita lihat unjuran. Datang kapal terbang ada tulis Mekah, tetapi Mekah di bawah. Kita ikut unjuran. Tetapi bila sampai ke SS, kita ikut kiblat kita hanyalah bumi kita. Tengok pada bumi, itulah kiblat kita. Dan bila kita keluar daripada angkasa,
bumi tak nampak, maka solatlah ke arah mana sekalipun. Itulah yang dikeluarkan oleh Majlis Fatwa negara kita. Inilah tempat yang sedang bertasbih. Seluruh alam semesta sedang bertasbih. Tapi sayang, yang mengkaji alam bukan orang Islam. Ayat Quran, banyak ayat Al-Qauniyah Al-Quran berbanding dengan ayat hukum. Tetapi sayang, umat Islam sangat lemah dalam ilmu kauniyah, ilmu astrofisik. Sedangkan Allah memberi dalam surah Al-Anbiya, a'udzu minasyaitonir rajim, awalam yalladzina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqa faftahuma wajadna min kulli syai'in hayyin afala yu'minun. Apakah orang kafir tidak melihat langit dan bumi asalnya satu, lalu kami pisahkan antara keduanya, dan kami jadikan setiap yang hidup daripada air? Seolah-olah Allah mengatakan yang kaji langit adalah orang kafir. Apakah orang kafir tidak melihat bahawa langit dan bumi adalah asalnya satu, kemudian kami pisahkan antara langit dan bumi, dan kami jadikan setiap yang hidup daripada air? Seolah-olah Allah menggambarkan akan datang yang mengkaji langit ialah orang kafir, orang Islam tak kaji. Dalam Al-Quran sungguh banyak ayat kauniyah, tetapi kita tinggal orang kafir untuk mengkaji. Yang mengkaji langit ialah ini orangnya. Semuanya tidak beriman, semuanya kafir seperti Allah sebut. Apakah orang kafir tidak melihat? Mereka orang kafir, tuan. Yang melihat ke langit ialah Hubble, dia orang kafir, dia mengatakan Tuhan tidak ada. Kemudian yang melihat ialah Penzias dan Wilson yang mengatakan Tuhan tidak ada, dan Allah sudah menyatakan perkara tersebut. Afala yu'minun, kamu melihat langit tapi kamu tidak beriman, kenapa? Dan mereka seolah-olah mengulang ataupun mentafsirkan apa yang kita baca tadi, dan mereka mengatakan Tuhan tidak ada. Mereka melihat ke langit tetapi mereka tidak percaya, dan mereka mengkaji bahawa bintang akan mati, matahari akan mati, kiamat akan berlaku, tetapi mereka tidak percaya kepada akhirat. Dan tuan, sebagaimana kita, bintang asalnya tidak ada, akhirnya mati, dan bila mati maka dia akan pecah, dan matahari kita pun akan mati. Dan inilah bentuk Allah menyatakan apabila langit pecah, dia berubah menjadi bunga wardah. Wa idzan syaqaqat sama akan wadatan kadihan. Dan inilah sebabnya ramai orang yang mengkaji memeluk Islam disebabkan ayat ini. Dan apabila langit pecah, maka dia bertukar menjadi wadatan kadihan, menjadi bunga ros yang berminyak. Dan ini gambar langit yang pecah, ini gambar bintang yang pecah, dia seperti bunga ros. Exactly seperti Allah sebut. Allah sebut bunga ros. Apabila langit pecah, dia berubah menjadi bunga ros. Ini ialah pecahan daripada bintang, dan matahari kita akan berlaku seperti ini. Tuan-tuan yang hormati, dan apabila langit telah pecah, bintang telah jatuh, dan Allah mengatakan wan najmi idza hawa, dan demi bintang yang telah jatuh, dan setiap bintang akan berakhir. Dan kita lihat melintas di angkasa ialah bintang yang sudah mati, dan nasib matahari sama seperti bintang yang lain. Dan tuan-tuan, ini galaksi kita yang sudah mati sedikit demi sedikit. Bintang galaksi kita sudah hampir mati, dan sedikit demi sedikit bintang mati di sana sini. Dan inilah gambar langit kita diambil oleh spektrum. Yang warna merah itu maksudnya bintang akan pecah, dan yang putih itu bintang masih muda, yang biru bintang yang masih kuat, dan yang merah bintang akan mati bila-bila masa. Dan tuan-tuan, lihat matahari kita. Apakah warna matahari kita? Kuning kemerahan, maksudnya dia sudah hampir mati. Ini kita membakar, dan setiap second membakar jutaan bilion gas hidrogen helium, dan matahari pasti akan habis bahan bakarnya, dan bunyi matahari sudah berlaku. Matahari sudah bunyi di tengah-tengahnya, maksudnya dia akan mati bila-bila masa. NASA mengatakan matahari sudah hampir mati, dan dia membakar dirinya begitu banyak. Tahun lepas, lidah yang membakar matahari sangat panas, yang telah menyebabkan sebahagian dunia telah terbakar. Dan tuan-tuan, matahari akan padam, dan Allah mengatakan matahari akan padam. A'udzu minasyaitonir rajim. Idza syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Wa idzan nujumu qadarat, apabila bintang-bintang jatuh bertaburan dan padam. Wa idzal jibalu suyirat, apabila gunung-gunung
hancur, pecah dan bertaburan. Wa inzal syarratilat, apabila unta yang ditinggalkan. Wa izal husyusyarat, apabila binatang buas dikumpulkan. Wa izal bihar sujirat, apabila laut terbakar. Tuan-tuan, menjelang kiamat air akan terbakar. Wa izal bihar sujirat, apabila lautan terbakar. Wa izal nufusus wajat, dan akhir al-ayat. Saintis mengatakan menjelang kiamat, sebelum bumi hancur, air akan terbakar. Sebab air ialah daripada hidrogen oksigen. Hidrogen terbakar, oksigen membakar. Allah cantumkan air, hidrogen dan oksigen menjadi air yang untuk memadam kebakaran. Tetapi sekiranya sangat panas, air akan terurai dan laut akan terbakar. Allah kata laut akan terbakar. Nak lagi ke mana lagi? Wa izal bihar sujirat, dan kita akan berakhir. Dan kita akan berakhir sebagaimana kita juga, daripada tidak ada, kemudian kita menjadi dewasa, tua dan mati, dan akhirnya kita dibawa ke tanah perkuburan. Sebagaimana bintang, kita juga berakhir di situ. Dan apabila diselamatkan, dikumikan, maka kita akan tinggal di situ sampai hari kiamat. Allah menyatakan dalam surah, wa min waraihim barzakhun ila yaumil ba'ts. Kemudian kita akan tinggal dalam kubur ini sehingga hari berbangkit. Bintang akan berakhir, langit akan berakhir, manusia akan berakhir, dan perpecahan pun tamat. Dan Allah menyatakan sangat menakutkan di akhir nanti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa in minkum illa waridha kana rabbuka hatman maqdiya. Setiap dari kamu akan masuk ke neraka, akan melintasi neraka. Dan Allah mengatakan sumajil ladzina taqaw, dan kami akan selamatkan orang yang bertakwa. Wa narul zalimin fi hajatiyah, dan orang yang zalim akan melutut di atas titian dan akan jatuh dalam neraka. Ini gambaran neraka, ini gambaran, lukisan saja. Setiap kita akan melaluinya. Allah mengatakan wa in minkum illa warduha, setiap kamu akan lintasnya. Tiap orang, setiap kamu akan lintas, tak ada siapa yang terkecuali. Kana 'ala rabbika hatman maqdiyah, dan itu ialah apa yang Allah telah tentukan. Tsummal ladzina taqaw, dan Allah, kami akan selamatkan orang yang bertakwa. Wa nadh-dhalimin fi hajatiyah, dan kami selamatkan orang yang bertakwa, melintasinya. Dan orang yang zalim akan melutut di sini, jatuh ke situ. Marilah kita bersedia. Marilah kita bersedia. Dan Rasulullah bersabda, ittaqunnar walau bisyakit tamrah. Takutlah dengan neraka ini, walaupun dengan sedekah separuh buah tamar. Dan riwayat Imam Bukhari. Dan tuan-tuan yang semati, Allah peringatkan kita menjelang hari kiamat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayuhan nasu taqrabakum, wahai manusia, takutlah kepada Tuhan kamu. Inna zalzalat sa'ati syai'un azim. Sesungguhnya goncangan hari kiamat itu sangat-sangat menakutkan. Sesungguhnya goncangan hari kiamat itu sangat-sangat besar, sangat-sangat menakutkan. Yauma tarawnaha, hari itu kamu akan lihat. Tadhalu kurmatin amma ardat, setiap yang menyusu anak akan lepaskan anaknya. Wa taqulu zati hamlin hamlaha, dan yang mengandung akan gugur anaknya. Wa tarawna sasukara, kamu akan lihat hari itu, hari kiamat itu, manusia mabuk. Wa tarawna sasukara, kamu akan lihat manusia semua mabuk. Wa ma hum bisukara, mereka tidak mabuk sebenarnya. Walakin adzaballah syadid, tapi azab Allah sangat pedih hari itu. Marilah kita bersedia, teman-teman. Marilah kita bersedia, hari ini akan sampai. Hari yang manusia jadi mabuk. Mereka bukan mabuk, tapi azab Allah yang sangat pedih. Dan tuan-tuan, itulah peringatan kita apabila kita melihat Isra Mi'raj. 3 perkara yang sebutkan tadi. Maksud asa, yang kedua adalah solat, dan yang ketiga adalah kosmos. Kosmos ialah langit yang agung, dan itulah barangkali kuliah saya malam ini. Minta maaf kalau terlewat, dan saya sudah dengan wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasawuf. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan, sayyidana Muhammadan, ma huwa ahluhu